بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أود التعلم والتعليم وتذكر وتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة التمسكي بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاتي وثوابي وقربه سبحانه وتعالى هذا الحمد لله أي نكتاك سمون لغي ولنقاجي ومذكره بقواسه dan kita masuk hari ini rukun yang rukun-rukun puasa sebagai satu persediaan lah untuk kita hadapi bulan Ramadhan tidak lama lagi. Nah, ulama dulu buat persediaan untuk sambut Ramadhan sebulan, dua bulan, tiga bulan sebelum masuk Ramadhan. Ada sampai jadikan setahun tu sebagai persediaan untuk masuk bulan Ramadhan. Kita hari ini sekurang-kurangnya kita jadikan apa? Ulang kaji, bab puasa itu satu persediaan untuk kita masuk bulan Ramadan kita tahu perkara-perkara sunat kita tahu perkara-perkara makruh kita tahu perkara-perkara yang membatalkan dan sebagainya yang kita apa tu tidak ambil indah langsung mengenai perkara-perkara yang berkait dengan amal ibadat kita jadi insyaAllah kita sambung hari ini selama uh, 20 minit insyaAllah Arkanus Saum ni, Rukun puasa ada dua Okey, awal, rukun yang pertama ialah an-niyyatu sawa'un akana fardhan am nafla. Iqali Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat wa tajibun niyyatu li kulli yawmin." Jadi, uh, yang pertama, rukun yang pertama ialah kita kena niat. Niat puasa Ramadan lah. Sama ada puasa tu fardu ataupun sunat kena niat. Niat untuk puasa. Nah, sebab Nabi, Nabi sebut innamal a'malu binniyat, setiap amalan itu dengan niat mesti dengan niat wa tajibun niyatu likul yaumin dalam mazhab syafi'i kita kena niat setiap malam setiap malam ramadan kita kena niat kena niat esok nak puasa malam ni niat, niat. saja puasa ramadan esok nak puasa uh, esok nak puasa lagi kena niat lain saja puasa ramadan dan seterusnya begitulah tidak memandai kita niat sebulan sahaja aku puasa sebulan ramadan tidak memadai mengikut mazhab imam syafi'ilah. lah Cuma Ulama kita sendiri itu ulama mazhab Syafi'i, ulama Syafi'iyah juga menganjurkan kita untuk mengikut bertaklid dengan pendapat Imam Malik. Imam Malik sebut boleh kita niat apa tu sebulan. Boleh niat sebulan. Di malam pertama kita sebut sahaja aku uh, dan nanti lah sahaja aku uh, niat uh, sahaja aku berpuasa sebulan Ramadan mengikut pendapat Imam Malik kerana Allah Taala. Ha okey. Jadi pendapat pendapat mazhab Syafi'i mesti niat setiap hari. Setiap apa dalil dia kena niat setiap hari. Sebab setiap hari puasa itu ialah ibadah mustaqillah. Hari ini puasa, esok puasa, lusa puasa. Hari ini satu ibadat, esok ibadat yang lain, lusa ibadat yang lain, pula ibadat yang lain. Betul tak? Sebab tu setiap hari tu perlu berniat. niat. Apa dalil setiap hari tu ibadat yang lain berbeza dengan hari yang akan datang, berbeza dengan hari yang akan datang seterusnya tu. Dalil ni ialah Kalau kita dah puasa 10 hari Contohlah 10 hari kita dah puasa Hari ke-11 tu tak Kita batal puasa Sengaja atau tidak sengaja lah Tak Adakah bila kita batal puasa hari ke-11 10 hari yang telah kita puasa Mula-mula tutup batal Tak Sebab apa tidak Sebab hari ke-11 tu Satu ibadat Hari yang pertama, ibadat yang lain. Hari yang kedua, ibadat yang lain. Bila terbatal ke sebelah, sebelah lah yang terbatal. Satu hingga sebelah tak terbatal. Dah tak? Ha, itu dalil kepada setiap hari itu ialah ibadat yang berlainan. Bila ibadat yang, yang berlainan, maka perlu berniat. Berbeza dengan semayang. Kita semayang empat rakaat. Rakaat keempat tu kita terkentut. Batal tak? Batal lah. Jadi kita ambil uduk. Bila kita ambil uduk tu, kita masuk semayang tu, kita buat rakaat keempat saja ke ataupun kita start berdawal balik. Start dari awal balik. Semayang daripada dari rakaat pertama sampai rakaat keempat. Sebab apa? Ha, sebab empat rakaat tu dia satu ibadah. Bila terbatal pada mana-mana juzuk dalam sembahyang, walaupun ketika tahiyat akhir, maka terbatallah semua ibadah tu. Daripada awal takbir tu ikhram sampai habis. Jadi kena ulang empat-empat. Empat. Berbeza dengan puasa tadi lah. Okay. Jadi kita sebut tadi, uh, sewajarnya juga untuk kita bertaklid dengan pendapat Imam Malik yang me menyuruh untuk kita apa tu niat sebulan pada awal uh, malam Ramadan tu uh, dan bila kita niat macam tu kita dapat dua faedah pertama kalau kita terlupa niat pada hari ke-10 contohnya malam tu kita lupa niat pagi tu kita puasa juga tidak mas tidak ada masalah dan sah di sisi mazhab Imam Malik walaupun tidak sah di sisi mazhab Imam Syafi'i dan kita tidak dituntut dah untuk qada nak qada tidak ada masalah dah kalau nak kodok tak ada masalah itu pendapat imam syafi'i tapi wajib tak kodok tak perlu dah sebab kita dah taklid dengan pendapat imam malik pada awal Ramadan dulu ha hmm. okay. malah disebut dalam kitab apa tu fiqh dalam mazhab syafi'i dalam kitab mazhab syafi'i disebut pendapat imam abu hanifah kalau kita terlupa niat ikut pendapat imam malik lepas tu hari tu juga kita terlupa niat malam tu ikut pendapat imam syafi'i Pagi itulah baru sedar Aku tak niat ha, Kita boleh ikut pendapat Imam Abu Hanifah Yang membenarkan kita niat pada siang hari ha, Itu kalau darurat kita boleh ambil pendapat tu Tidak ada masalah ha? Kita nak taisir Cuma bukanlah ambil sesuka hati pendapat pendapat luar mazhab ni Okey, yang kedua, faedah yang kedua kita dapat kalau kita niat uh, sebulan terus, kalau kita mati pada 10 hari bulan contohnya. Ketika itu kita akan dapat pahala penuh. Seolah-olah kita puasa selama 30 hari. Ha, sebab apa? Innamal a'malu bin Wa uh, innamal Jadi kalau kita puasa. Apa tadi? Uh, kalau kita niat sebulan. Tiba-tiba hari ke-10 kita mati. Kita akan dapat pahala penuh 30 hari. Sebab kita dah buat azam sungguh untuk puasa 30 hari. Okey. Itu yang pertama. Rukun yang pertama ialah niat. Kemudian disebut oleh Syekh kat sini perbezaan antara niat puasa wajib dengan niat puasa sunat. Ada tiga perbezaan. Yang pertama, ya dukhulu waqtuha min ghurubi syams ila tulu'i fajri fa yajibu Niat bagi puasa fardu masuk waktu untuk kita niat ialah ketika ter, ter, ketika terbenamnya matahari. Contoh malam ni dah malam satu Ramadan. Esok satu Ramadan lah pagi satu Ramadan. Tak nah, malam ni semata-mata masuk maghrib tu kita dah boleh niat dah. Ha, uh, dan niat tu Uh, waktu niat tu berterusan sampailah sebelum subuh. Ha, bila dah azan subuh tu tak ada lah, tak boleh niat dah. Itu kalau puasa fardu. Ha, jadi wajib niat pada waktu malam. Adapun kalau puasa sunat masuk waktu puasa masuk, waktu niat puasa ialah ketika uh, azan maghrib lah. Kita nak puasa esok hari ni, puasa hari Isnin tak? Jadi kita niat uh, bila dah maghrib hari ni kita dah boleh niat dah untuk puasa sunat untuk hari esok. Kalau lupa contohnya, malam ni lupa niat. Tak. Ha, kita boleh niat ketika waktu pagi. Ha, ketika waktu pagi pukul 8, pukul 9. Waktu tu kalau kita niat untuk berpuasa hari Isnin, hari itulah ha, tetap tidak ada masalah lah. Sebab pernah warid daripada Nabi. Eh? Ya. Okey, Nabi balik ke rumah, uh, jumpa isteri Nabi. Nabi tanya, ada makanan tak hari ni? Ha, jadi, isteri Nabi jawab, tak ada makanan hari ni tak ada masuk ke mana Tadi, nabi pun jawab apa nabi jawab idzan ana saim aku kama qal kalau tak ada makanan tak apalah aku puasa lagi ni nabi jawab lagu tu Itu tu nabi lah kita lagu mana kita balik ada makan ada makanan kita lahap dak tak ada makanan kita maki hamu isteri nah, tu kita lah tapi nabi tak yang kedua yajibu ta'yin ka ramadan atau kafarah atau nadrin atau qada' Kalau puasa fardu wajib kita takyinkan, tentukan puasa apa kita nak buat esok ni. Ramadan ke, kafarah ke, nazar ke, qada ke. Kena tentukan dalam hati. Ha, contoh niatnya sahaja aku puasa Ramadan. Ha, kalau esok Ramadan, kena zahirkan, kena hadirkan Ramadan dalam hati. Ataupun nak puasa kafarah esok sahaja aku puasa kafarah ataupun sahaja aku puasa nazar. Ataupun esok nak qadak. Sebab kita pernah tinggal Ramadan sebelum ni. Maka kita niat sahaja aku puasa qadak Ram qadak Ramadan. Kena tentukan nak puasa esok ni Ramadan ke kafarah ke nazar ke qadak ke dan sebagainya. Dan tidak wajib kita niat fardu dalam hati. Tak wajib kita hadirkan dalam hati sahaja aku puasa fardu Ramadan. Fardu tu tidak wajib kita hadirkan dalam hati. Sebab puasa Ramadan ni tidak akan berlaku daripada orang yang dah balik, orang yang berakal kecuali fardu. Sahaja. Jadi, tak perlu dah untuk kita niat fardu buat kali kedua lah. Itu bagi puasa fardu Adapun puasa sunat, tidak wajib kita ta'yinkan. Ha, tak. Kecualilah kalau puasa tu yang ada waktu. Puasa yang ada waktu. Contoh hari Arafah. Ada waktu. Tentu tu sebenarnya tu Lepas tu, hari uh, apa tu? Haa uh, tasu'a wa asyura ari ke 9 Muharram, ari ke 10 Muharram, ari ke 11 Muharram ada waktu-waktu tertentulah kita kena puasa tu. Jadi puasa-puasa yang ada waktu, kita kena tentukan juga dalam hati, kena takyinkan. Esok nak puasa Arafah dalam hati kena sebut sahaja aku puasa hari Arafah. Sahaja aku puasa sunat hari Arafah, sahaja aku puasa sunat 9 Muharram, 10 Muharram, 11 Muharram. Itu pendapat yang muktamadlah. Ada pendapat sebut tak wajib langsung kita niat ta'yin tak wajib kita tentukan contoh esok hari arafah kita niat bulan ni sahaja aku puasa esok hari selesai so, tak ada masalah dah walaupun kita tidak niat dalam hati sahaja aku puasa esok hari sahaja aku puasa hari arafah Itu esok hari ya tidak wajib sebut arafah dalam hati tidak tidak wajib hadirkan arafah dalam hati nah, itu pendapat yang kurang muktamad lah nak ikut pendapat tu pun tidak ada masalah lah yang ketiga, beza yang ketiga antara niat puasa fardu dengan niat puasa sunat ialah 10 minit lagi. La ha, yajuzu an yajma'a baina sawmi fardhain fi yawmin wahid. kalau puasa fardu kita tak boleh nak himpunkan dua puasa fardu untuk satu hari. Contoh esok saya nak puasa Ramadan. Dalam masa sama saya pernah tinggal puasa Ramadan tahun lepas. Jadi boleh tak esok saya niat sahaja aku puasa Ramadan uh, sahaja aku puasa Ramadan tu esok agilah dan puasa qada Ramadan yang telah lepas. Jadi dua niat untuk satu hari. Tak boleh. Sebab puasa fardu tak boleh nak gabung dua dalam satu tak boleh. Eh? Ha? Berbeza kalau puasa sunat. Kebetulan esok hari Isnin. Tak. Kebetulan juga esok tu ialah hari Arafah. Jadi dalam hati kita, kita niat sahaja aku puasa hari Arafah dan sunat hari Isnin. Tak ada masalah boleh dan dapat dua pahala. Kalau kebetulan bertembung tiga perkara esok. Tak. Contoh sunat hari Kamih. Lepas tu hari Arafah. Satu lagi apa? Nah, ha? ha, tak tahu lah satu lagi tu Kalau tiga bertembung Sunat Puasa sunat dah yang dituntut Contoh ayamul bayut Contoh lah Ayamul bayut Puasa hari putih tu Kena hari kamis juga Kita niat tiga Sahaja aku puasa esok hari untuk Apa tu uh, Hari Arafah Untuk hari Isnin Dan juga untuk Puasa uh, Waktu putih Ketika bulan tengah cerah lah uh, Waktu tu dapat tiga pahala ha? okay, Macam mana pula Kalau fardu gabung dengan sunat kita sebut fardu gabung dengan fardu tak boleh sunat gabung dengan sunat boleh okey fardu gabung dengan sunat boleh tak boleh tidak ada masalah ha contoh yang sering menjadi persoalan <coughs> menjadi uh, persoalan uh, akhawat ataupun wanita dah tanya boleh tak gabung puasa 6 dengan apa puasa 6 dengan uh, qada Ramadan puasa 6 dengan qada Ramadan tidak ada masalah boleh cuma yang lebih afdal pisahkan puasa 6 6 hari dalam bulan Ramad, uh, dalam bulan Syawal lepas tu qada lepas tu asingkan uh, sebab kan ha, ada fiqh sebab kalau amalan lebih banyak maka pahala lebih banyak ada pun nak gabung tidak ada masalah cuma yang afdal kita asingkan <tuh> dan kita sebut tadi sah untuk seterusnya kita masuk wa an fi nafli ba'da tuluh al fajri walakin bi syartain sah untuk kita niat puasa sunat selepas daripada selepas daripada terbitnya fajar kita sebut tadi pukul 10, pukul 11 kita nak niat untuk puasa hari Senin tu tiada ada masalah. Ah ha, cuma dengan dua syarat. Niat tu sebelum daripada zuhur. Kita niat sebelum daripada zuhur. Kalau lepas zuhur tak niat dah. Ha, jadi tak boleh puasa lagi tu. Syarat yang kedua kita jangan buat perkara-perkara yang membatalkan puasa sebelum daripada kita niat. Maknanya pukul 10 kita nak niat. Pukul 9 tu jangan makan nasi dulu. Pukul 8 tu jangan bersama isteri dulu. Kalau kita buat perkara-perkara yang membatalkan puasa dah waktu tu pukul 10 tu kita tak boleh niat dah. Untuk puasa Hari itu. Jadi, dua, dua syarat lah untuk kita. Niat uh, pada waktu pagi. Uh, bagi solat, bagi puasa sunat. Uh, bolak balik sikit hari ni. Akmalun niat Sepuluh kesempurnaan niat. Uh, sebelum kita masuk, kita sebut. Yang wajib bagi niat ialah dua je lah. Kena kasat, iaitu sahaja aku puasa. Itu kena hadir, kena hati. Sahaja aku puasa. Lepas tu, tentukan. Ramadan. Tak ataupun kafarah ataupun nazar dan sebagainya. Okay. Itu yang wajib. Dua perkara qasad untuk puasa, sahaja aku puasa lepas tu tentukan Ramadan ke tak. Ah uh, qada Ramadan ke kafarah ke dan sebagainya. Akmalun niyah kesempurnaan niat yang paling afdallah. kalau kita nak niat kita sebut apa? Nawaitu sawma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana li hadhi sanati lillahi taala. Ha tu kita dalam hati sahaja aku puasa esok hari untuk mengerjakan fardu Bulan Ramadhan untuk tahun ini kerana Allah Ta'ala. Ha, tu, semua tu uh, panik afdal untuk kita. Niat. Ha, puasa lah. Okey. Cuma menjadi persoalan yang sering dipersoal lah. Ha, apa tu? Memadai tak kalau saya bangun sahur dan saya makan tu saya berniat untuk menguatkan badan untuk puasa esok hari. Tak. Ha? bersahur tu mudah cerita bersahur tu adakah bersahur tu memadai untuk dikatakan niat dengan mana tak perlu niat lain dah memadai sahur lah, tu kira niat tu ha, ha. ulama berbeza pendapat ha? dalam kitab at-Tiraz uh, Sadi dah ni disebut tak boleh lah kalau kita bangun sahur sahaja tak itu bersahur lah makan sahur tapi dalam hati tidak hadirkan sahaja aku puasa Ramadan maka tidak sah puasa esok hari tu. Dalam kitab lain-lain yang saya pegang ni, Itahaful Anam bi Ahkamus Siyam. Ha? kitab yang baiklah untuk dimiliki. Itahaful Anam bi Ahkamus Siyam. Karangan Zain bin Muhammad bin Husain Al-Aidrus. Ceritakan Darul Faqih. Dia sebut kat sini samalah. Ha, pendapat yang muktamad. Kalau kita bangun sahur semata-mata, tapi ketika bersahur tu kita tidak hadirkan dalam hati sahaja Puasa Ramadan. Maka tidak sah. Puasa kita yang sehari tu niat tu tidak memadai. Ah ha, cuma disebut kat sini ba'dhum fi ana law tasahhara liyusum yazamun daruratan ayyatus ayy tasawur as sifat. Fa'shtiratu dhalika ziyadah. Okey. Mudah cerita disebut kat sini apa? Sebagai ulama sebut, kalau dia bangun untuk bersahur, lazim daripada situ apa? Lazim daripada situ dia akan mentasawurkan dalam hati dia yang menghadirkan dalam hati dia yang esok dia akan puasa Ramadan. Itu disebut oleh sebagian ulama lah. Nah, dan disebut dalam kitab ni Syekh Abu Hafi hadzal sa'ah. Kalau ikut pendapat ni ada keluasan, kemudahan. Jadi kalau orang tanya lepas ni, kalau saya bersahur sahaja, memadai dak untuk dikatakan sebagai niat? Ikut pendapat yang kedua ni mengatakan tidak ada masalah. Sahur itu dah memadai untuk dikatakan niat. Eh? Ha? Okey, ada pun pendapat mulzam tidak memadai kecuali kalau kita hadir kerana hati sahaja aku puasa Ramadan. Selesai kat situ. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, rukun yang kedua. Hmm. Ha, nah, bila. Rukun yang kedua, tarku mufattirin. Kita kena tinggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa lah. Hmm, zakiran mukhtaran ghairu jahilil ma'dzur, fala yabtulu sawmuhu idza aftara nasiyan aw mukrahan aw kana jahilan ma'dzuran bi jahlih. Al jahilil ma'dzur huwa wahidun min Di rukun yang kedua, rukun puasa yang kedua ialah tarku mufattirin kita meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dalam keadaan kita ingat dan ikhtiar diri sendiri dan juga tidak jahil yang diundurkan oleh syarak. Dengan makna, kalau kita buat perkara-perkara yang membatalkan puasa tapi dalam keadaan tidak ingat. Tidak ingat kita tengah puasa hari ini. Jadi kita makan nasi. Tak makan nasi. Tak ingat dalam keadaan tengah puasa. Waktu tu puasa kita kekal sah. Tapi tak ingat sungguh lah. Jangan tak ingat main-main. Nah, lepas tu kalau ayah kita contoh dia tak ingat dia makan nasi. Sunat tak kita atau wajib tak kita tegur dia? Ayah hari ni puasa. Ha. Adik kita makan nasi ke pagi-pagi pas subuh. Ha, wajib tak kita tegur eh hari ni puasa lah. Ha, dia tafsirkan diperinci oleh ulama kita dia sebut kalau orang tu jenis warak, ayah kita warak lah Puasa seumur, bulan Ramadan ni tak pernah penting tak? Ha, kali tu gua ni cerita dia lupa. Pukul 10 tu makan nasi. Sunat kita tegur tak wajib tegur biar ya. Eh. Ha, dia kenyang tu. Dan sendawa dua tiga kali tu kita pergi. Ya. Kata hari ini puasa. Kekal tidak batal puasa dia. Tapi kalau orang tu tidak warak. Memang jenis. Memang tak puasa sama. Kali tu kita tengok dia makan pukul 10 pagi dekat meja makan. Waktu tu wajib kita tegur. Jadi beza kan. Eh? Kalau orang tu baik, orang tu warak, tak mau puasa. Kalau tengok dia makan, kita sunat sahaja tegur tak wajib. Biarlah. Orang tak nak bagi rezeki untuk dia pada hari tu. Tak batal puasa dia. Walaupun dia makan berpinggan-pinggan. Kalau orang tu tidak warak, semua so tinggalkan puasa. Kalau kita nampak dia makan pada siang bulan Ramadan, wajib kita teguh. Wajib teguh kalau tidak datangkan mudarat. Okey, sambung lagi Okey. Okey, yang kedua, kalau kita dipaksa untuk makan, juga dimaaf. Contoh Zaid pegang pistol, kalau kamu tak berbuka, aku tembak. Jadi kita makanlah waktu tu tak, tak tak batal juga eh? ha, selagi mana tidak ada pilihan lah, tidak ada ikhtiar contoh depan kita ada Maggi, ada Pizza lah. Zaid pun paksalah, kamu solah kalau tak makan Maggi, aku tembak dalam hati kita pun, ish, lama tak makan Pizza, kita makan Pizza batal, sebab apa? dipaksa untuk makan Maggi kita bantai makan Pizza, waktu tu batal lah. sebab apa? ada ikhtiar syarat seterusnya, kalau dipaksa tu untuk tidak batal, ialah apa? memang kita tidak ada kehendak untuk berbuka dengan arti kata, kata yang lain kalau si Zaid tu paksa kamu kalau tak makan aku tembak apa tu berabok kepala otak ni. Hancur kepala otak ni. Contohlah dia sebut lagu tu. Memang betul betul lah bukan air Jadi kita ketika itu makanlah. Ha, tapi sebelum makan tu memang dalam hati kita memang nak buka dah. Memang ada keinginan untuk berbuka. Waktu oh, tu batal. Sebab apa kita memang nak berbuka. Ya tak? Ha, ni kita makan ni dipaksa memang aku makan ni sebab dipaksa sungguh. Kalau dia tak puasa memang aku tak makan. Waktu tu tidak tidak batal. Ha, okay. Kemudian uh, ghairu jahilin ma'dzur. Ha, kalau kita puasa dan kita buat satu perkara yang membatalkan puasa. Tidak batal kalau kita ni jahil tapi jahil yang dimaaf. Jahil yang dimaaf oleh syarak ada dua. Pertama man nasya'a ba'idan ulama. Orang yang hidup jauh daripada ulama dalam, masih masa yang sama dia tak pernah langsung belajar Islam pasal tidak ada apa tu ada tu litisal apa tu tak ada handset tak ada whatsapp tak ada internet dan sebagainya lah contoh orang dalam hutan lah orang asli dalam hutan kita pergi berdakwah kat dia dan ajar kat dia rukun puasa kita ajar dia apa tarikh puasa lepas tu dalil-dalil kewajipan puasa dan sebagainya tak ada nak ajar rukun puasa tak ada sebut kat dia puasa ni mesti meninggalkan bersetubuh pada siang hari contohlah tak, kita hanya sempat beritahu puasa ni tak boleh makan, tak boleh minum pada siang hari. Tak boleh bersetubuh tu kita tak bagi tahu kawan tu. Lepas kita beritahu tak boleh makan tu, kita pun mati. Tak sempat nak ajar, beritahu dia tak boleh bersetubuh. Ha, kita mati. Ketika itu kawan tu puasalah, datang Ramadan ke datang dia puasa. Tapi dia puasa pagi tu dia setubuh dengan bini dia. Sebulan pagi tu bersetubuh. Jadi 30 hari tu 30 kali bersetubuh. Setiap pagi bersetubuh dengan bini dia tak. Okay, lepas daripada tu, barulah datang orang yang kedua untuk berdakwah kepada mereka ni lah. Contohlah. Tak? Ha, ketika itu kita sebut. Dan ketika itu dia tahulah yang bersetubuh ni batal puasa dia. Ha, tapi puasa yang lepas tu 30 hari tu, dia bersetubuh tu tidak batal langsung. Sebab ketika itu dia jahil yang diudur oleh syarak. Sebab dia duduk, duduk jauh daripada ulama' dan tidak ada kenderaan untuk keluar dan sebagainya. Ha? Yang kedua, orang yang udur orang oh, jahil tapi diundurkan oleh syarak dengan makna kalau dia buat perkara-perkara yang membatalkan puasa tetap tidak batal puasa dia ialah man kana qarib ahli bil islam orang yang baru peluk islam orang yang baru peluk islam ha? dan sebelum tu memang dia tidak tahu menahu langsung tentang islam dah ha okay. jadi dia baru peluk islam tak dan belajar apa baru belajar bab solat jadi tak dan belajar bab puasa ha? ataupun dan belajar sikit je buat puasa buat membatalkan puasa tak dan belajar lagi jadi pagi Ramadan tu dia puasa dia niat puasa tapi dia makan dia minum dia bersetubuh dengan isteri dia kekal kita katakan puasa dia sah ha? sebab apa dia tak sempat lagi belajar apa tu hukum hakam mengenai perkara-perkara yang membatalkan puasa ha? dan dia pula baru peluk Islam ha? jelas ha? Ha? itu pun kalau orang tu Uh, Bau peluk Islam dan dia tu duduk jauh langsung daripada kaum muslimin. Kalau orang Cina yang duduk kat Malaysia hari ni Orang India yang duduk Malaysia hari ni. Dia tahu sangat. Kita start daripada subuh sampai ke Maghrib tak boleh ber, Tak boleh makan, tak boleh minum. Tak. Jadi kalau mereka peluk Islam, tiba-tiba mereka makan, mereka minum. Dan mereka bagi alasan, aku tidak tahu puasa ni tak boleh makan, tak boleh minum. Waktu tu kita tak terima. Sebab apa? Sebab kamu dah duduk di kalangan umat Islam. Dan kamu tahu dah, kamu tengok dah kawan kamu, jiran kamu. Yang memang tidak makan daripada subuh sampai ke maghrib. Tak. Jadi dia dah tahu, dia dah belajar dah sebelum masuk Islam lagi. Ketika itu bila dia masuk Islam, walaupun baru masuk Islam, tetap tak boleh makan, tak boleh minum. Sebab dah dia tahu sebelum peluk Islam lagi. Jelas, ha? Eh? Okey. Jadi dua sahaja jahil yang dimaaf. Ada pun jahil yang tidak dimaaf, banyaklah. Jadi jahil yang dimaaf, orang yang duduk jauh daripada ulama dan juga orang yang baru peluk Islam. Ada pun kita yang dah 40 tahun, 30 tahun, 20 tahun peluk Islam. Tiba-tiba bagi alasan makan yang tidak membatalkan puasa Aku tak tahu dia membatalkan puasa jima dengan isteri pada siang Ramadan ni apa takut tidak tahu membatalkan puasa waktu tu kejahilan kamu tidak dimaaf yang salah ialah kamu maka wajib qada balik puasa itu ha eh? okey itu saja untuk hari ni bila kita sambung sunat-sunat puasa -sunat. sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa barakallahu wa sallam alhamdulillahirabbil alamin